Hadirin dan hadirat yang dimuliakan. Majlis diteruskan lagi dengan penyampaian terakhir pada hari ini oleh Profesor Wan Muhammad Nur Wan Daud. Profesor Wan merupakan pengasas dan mantan pengarah RZS Kasis. Kini beliau adalah penyandang kursi pemikiran Islam Syed Muhammad Naqib Al-Atas di Kasis. Profesor Wan memperoleh ijazah sarjana muda dalam bidang biologi dan ijazah sarjana dalam bidang pendidikan, kedua-duanya dari Northern Illinois University. Kemudian beliau memperoleh ijazah Dr. Falsafah dari University of Chicago pada tahun 1988 di bawah seliaan Profesor Fazlur Rahman. Beliau juga pernah berkhidmat sebagai timbalan pengarah di ISTAC sewaktu di bawah pimpinan Profesor Al-Atas. Profesor Wan telah banyak menulis dan menyunting buku, monograf dan artikel akademik dalam jurnal maupun tempatan maupun antarabangsa. Antara karya beliau termasuk Budaya Ilmu, Makna dan Manifestasi dalam Sejarah dan Masa Kini, The Educational Philosophy and Practice of Syed Muhammad Naqib Al-Atas, An Exposition of the Original Concept of Islamization, Mutiara Taman Adabi dan Dalam Terang, dan juga penulisan bersama Profesor Al-Atas iaitu The Eclipse Leadership Competency Model and Islamic Alternative. Bagi menyempurnakan seminar risalah untuk kaum muslimin hari ini, Profesor Wan akan mensyarahkan berkenaan tema-tema penting dalam risalah yang berkaitan peranan Rasulullah SAW dan kebahagiaan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Profesor Wan. Terima kasih Saudara Syed Idrus As-Saqaf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya kasihi dan hormati Saudara Dr. Ruslan, yang saya kasihi dan hormati Dr. Khalif Muammar, pengarah Kasis Dr. Hilmi, pengarah Akademi Jawi Malaysia Utara Syukri, dan teman-teman yang hadir pada hari ini, sama ada berdepangan ataupun melalui online. Terima kasih kerana diundang untuk memberikan beberapa pandangan saya tentang tokoh dan buku yang penting ini. Tetapi setelah mendengar ucapan lengkap daripada Saudara Dr. Ruslan dan ucapan yang baik daripada Dr. Khalif Muammar, saya tertanya-tanya apa lagi yang saya dapat isikan. Tanpa membosankan saudara-saudari sekalian. Jadi apabila ditanya oleh Dr. Hilmi apakah kita ada ruang untuk soal jawab nanti, saya kata biarlah saya bercakap sedikit saja dan bukanlah ruang nanti untuk soal jawab agar pertanyaan saudara-saudara itu dapat dijawab juga oleh Dr. Khalif dan Dr. Ruslan. Saya pertama sekali mau mengucapkan tahniah kepada Akademi Jawi dan Kasis kerana dapat meyakinkan Prof. Naqib Al-Atas dengan bantuan banyak Dr. Ruslan untuk diizinkan menerbitkan karya ini dalam versi Jawi. Walaupun ada menteri, ada budayawan yang bercakap dan bising tentang menghidupkan budaya kita dalam tulisan Jawi, tetapi mereka tidak pernah menunjukkan bukti manakah karya Jawi kontemporer yang sesuai untuk diperjuangkan. Sebab setakat ini yang banyak kita tahu hanyalah karya Jawi itu karya-karya yang lama, yang masih penting tentunya, dan karya-karya buku teks agama sekolah rendah dan sekolah menengah di Malaysia ini. Dan juga karya-karya dalam akhbar Utara Melayu contohnya yang bercakap tentang berita-berita masa kini, politik, dan sedikit kebudayaan dan sokan. Hampir tidak ada karya dalam bahasa Jawi kontemporer yang bicarakan perkara yang setinggi ini. Ya. Jadi apa yang diusahakan ini bukan saja satu perkara kecil, malah mungkin menjadikan satu titik permulaan yang sangat bermakna untuk mengangkat semula tulisan Jawi bukan sekadar satu lambang sejarah lampau kita, tapi satu
kemungkinan untuk menghuraikan semula perbicaraan moden yang tinggi dalam tulisan Jawi. Apabila saya dan Saudara Syukri ke Patani, berjumpa dan berbicara dengan lebih kurang 200 orang guru-guru dan para pemimpin madrasah dan sekolah swasta Melayu di sana, mereka alhamdulillah masih kekal berbicara dan menulis melalui huruf Jawi ini. Tapi mereka juga mengakui bahawa karya-karya mereka bukanlah sampai tahap walaupun separuh daripada apa yang yang telah dihasilkan oleh buku Risalah untuk Kaum Muslimin versi Jawi ini. Tahniah dan semoga karya kita, usaha kita ini akan terus diberkati oleh Allah Taala. Apabila Prof Nakil Atas dengan sangat penuh kasih sayangnya memberikan salinan fotostat manuskrip itu pada saya ketika 1992 dahulu, ketika saya mula menulis buku saya tentang pemikiran pendidikan dan amalan pendidikan beliau yang diterbitkan pada tahun 1998. Bila saya membacanya beberapa kali, dan dari situlah saya mengambil banyak idea-idea untuk menghuraikan pandangan beliau tentang pendidikan. Dan malah karya itu telah memberi ilham pada saya untuk berpuisi juga. Sebab karya beliau ini walaupun bukan karya bersikap puisi, tapi bahasanya bahasa yang membayangkan cara puitis tapi mauduk yang paling tinggi tentang filsafat, agama, kebudayaan, sejarah dan sebagainya itu. Secara perbandingan, maksudnya menceritakan tentang apa yang orang Islam pikirkan dan amalkan dulu, tapi apa juga yang Barat sedang pikirkan dan amalkan dan lalui begitu. Dan tidak ada dalam tulisan Jawi dulu dan sekarang pun yang sebegitu. Malah dalam tulisan Rumi pun tidak ada yang begitu. Jadi bagi saya mengatakan kepada beliau, Prof, kenapa tak mau diterbitkan buku ini? Dia kata ada pokoknya telah diterbitkan dalam Islam dan sekularisme. Pada waktu itu prolegomena masih belum diterbitkan secara lengkap lagi. Hanya ada beberapa manuskrip saja, beberapa monograf saja macam Islam dan Falsafah Sains, konsep kebahagiaan yang ada ditulis juga dalam Risalah untuk Kaum Muslimin, Psychology of Human Soul. Tapi yang lain masih belum ditulis lagi sebab beliau terlalu sibuk dengan membina istek itu. Tapi saya mengatakan bahawa buku ini bukan sahaja idenya yang penting. Malah banyak juga idea-idea itu tidak ada dalam Islam dan sekularisme. Malah dalam Islam dan sekularisme beliau tidak sebutkan nama-nama pribadi yang beliau sebutkan dalam Risalah untuk Kaum Muslimin. Dan Risalah ini dia menyebut tentang nama Muhammad Abduh, nama Jamul Afghani dan nama Ibn Taymiyah dan Wahabism, mazhab Wahabi yang banyak mencetuskan problem besar yang menimbulkan kekerasan ilmu, kehilangan adab dan sebagainya itu. Jadi saya kata elok sekali diterbitkan untuk memberikan contoh bagaimana bahasa Melayu yang halus, yang tinggi, yang asli bagi saya, yang boleh membicarakan hal yang tinggi dalam bidang filsafat, cara perbandingan. Jadi bila saya membaca itu beberapa kali, saya kata bukan saja kontennya penting, tapi cara penceritaannya itu. Cerita-cerita yang disebut oleh Saudara Ruslan, Dr. Ruslan, Dr. Khalif. Bagi saya cerita itu ada pelbagai lapis makna. Yang Prof Nakib juga telah menceritakan. Tapi jika direnung mendalam secara lebih halus lagi, banyak lagi lapis-lapis yang beliau tak mau sebutkan. Tapi beliau tahu makna itu sebenarnya dalam konteks itu. Jadi bila saya menulis pendahuluan kepada terjemahan ke bahasa Melayu buku Prof yang penting itu Islam dan sekularisme yang dibuat oleh Dr. Khalif dan Prof Nakib sangat menggemarinya. Dalam mukadimah saya itu saya mengatakan bahawa buku Islam dan sekularisme ini adalah satu karya agung kulli. Kalau hikayat merumah wangsa, hikayat Hang Tuah, Surah Salatin itu karya agung juz'i, karya agung watani. Tapi karya agung ini karya agung kulli, maknanya dia membicarakan hal yang paling penting dalam cara manusia. Banyak orang boleh membicarakan hal yang penting, tapi cara pembicaraan itu tak begitu tinggi, tak begitu bernilai. Contohnya seorang anak muda boleh bercakap tentang Tuhan, tentang kenabian, tentang ilmu, tentang hikmah, tentang kebahagiaan, tapi caranya itu, kaedahnya
dan isi yang ditulis itu tidak bertahap kulli, tidak bertahap agung dan kulli. Ya. Jadi saya katakan bahawa satu karya agung kulli harus maudu'nya bersifat penting, bukan untuk satu bangsa saja, tapi untuk semua bangsa. Ya. Kedua, caranya, penyampaiannya, hujah-hujahnya harus juga bersifat tinggi. Dan ketiga, harus memberikan penyelesaian pada problem yang diperkenalkannya itu. Dalam Islam dan sekularisme itu, saya kata dia menepati ketiga-tiga dan banyak lagi kriteria kenapa karya itu harus diangkatkan sebagai karya agung kulli. Dan ini semua besar. Bukan saja bagi yang lahir daripada tokoh di alam Melayu, tapi tokoh dunia Islam hari ini sekalipun. Sebab tidak banyak karya-karya pemikir Muslim zaman kita ini yang menulis yang menulis dengan cara dan yang mengandungi isu-isu yang begitu tinggi. Saudara Iqbal contohnya, Muhammad Iqbal menulis Reconstruction of Religious Thought in Islam, satu karya penting. Tapi dia punya caranya tinggi, maudu'nya banyak penting, tapi ada jalan keluar. Dan dia ada mengkritik juga tentang masalah-masalah tamadun barat, tapi bukan komprehensif seperti ada dalam Islam dan sekularisme, dan terutama dalam karya Melayu Risalah untuk kaum muslimin ini. Jadi Risalah untuk kaum muslimin ini hampir dalam setiap isu-isu yang penting tentang ketuhanan, tentang agama, tentang ilmu, tentang hikmah, tentang keadilan, tentang pendidikan, tentang kebahagiaan, tentang sastra dan bahasa. Ya. Semuanya diberikan huraian-huraian yang bersifat ta'rif, sama ada di peringkat hadi ataupun di peringkat rasmi. Dan dihuraikan lagi dengan perbandingan dengan tamadun barat itu. Ini penting. Mana dia mentarifkan konsep-konsep penting itu bukan secara yang difahami oleh orang Islam yang berasaskan Al-Quran saja, tapi juga berasaskan pada pemahaman dan perbedaan dengan tamadun barat itu sendiri. Sebab tanpa memahami perbedaan dengan tamadun yang sekian lama mencengkam dunia dan akan lama lagi mencengkam dunia, kita boleh menempatkan pemahaman yang sebenar tentang pemikiran Islam itu. Malah perbezaan yang beliau buat dalam Risalah untuk kaum muslimin ini tentang tamadun barat itu jauh lebih banyak dan jauh lebih bagi saya lebih mudah difahami berbanding dengan apa yang tulis dalam Islam dan sekularisme. Islam dan sekularisme agak lebih padat sebab dia mengutarakan kepada golongan yang telah terpelajar. Tapi Risalah untuk kaum muslimin pada golongan pelajar dan juga golongan orang-orang awam yang ada latar belakang agama dan latar belakang pendidikan. Jadi bagi saya, dan saya menyatakan dengan yakin bahawa ini satu karya agung kulli dalam bahasa Melayu. Tapi keagungannya itu bukan sekadar untuk masyarakat yang berbahasa Melayu, tapi juga untuk masyarakat yang bukan berbahasa Melayu. Contohnya bila orang mengatakan bahawa karya Aristotle itu agung dan kulli, sebab dia membicarakan hal metafizik, hal politik dan hal akhlak contohnya. Dia tulis dalam bahasa Yunani. Tapi hampir semua orang menganggapnya bahasa itulah karya agung kulli, universal for all men, for all mankind, for all time. Itu pandangan mereka lah. Tapi kita mengatakan begitu tentang karya ini. Ya. Tapi yang lebih membuat saya sangat menghormati dan menyayangi dan terasa dan selalu merasakan syukur dapat belajar daripada beliau, walaupun saya bukanlah pelajar yang begitu bagus, ya, adalah bila beliau menulis, merakam secara lisan karya itu, beliau baru berumur lebih kurang 41 tahun. Ya. Dan itu dirakam secara lisan. Maknanya dia ketika itu telah mengalami masalah tertentu dengan UKM dan dengan ABKM pada waktu itu. Maka dia hanya boleh ke kampus dan bercakap kepada sekretarinya itu. Bayangkan, ya, bila anda baca dari awal sampai ke akhir, itu catatan lisan. Datang pada fikiran yang jelas, konsisten. Ya.
Tidak ada first draft, second draft, third draft. Kita mau tulis satu makalah dua muka surat pun ada 10 draft itu. Dia bercakap saja dengan sekretarinya itu, ya, dalam masa 3 bulan. Sebab catatan itu habis pada Mei 73 itu. Dalam period 3 bulan, hampir siaplah makalah itu. Bukan makalah, risalah itu. Dan tidak ada apa yang dia ucapkan sekarang ini, selepas lebih kurang 50 tahun, yang berbeza daripada apa yang dia tuliskan tahun 73 itu. Bermakna ilmu dan renungan dan hikmah yang diberikan pada beliau itu datang pada sumber yang cukup tinggi. Datang kepada akal yang cukup sesuai untuk menyatakan dan memahami hal itu. Sebab dalam bidang keilmuan itu, keilmuan tak ramai orang yang kekal berpegang pada idea yang asal. Banyak orang berubah hampir setiap tahun. Kadang-kadang 2-3 kali setahun. Karena dalam setiap kali tengok TikTok dia berubah. Jadi bila anda membaca karya sebegini, jangan mudah-mudah menilai tanpa cuba memahami setiap kata-kata itu dan latar belakangnya. Sebab bila bercakap tentang tamadun Islam dan peradaban Islam dan Barat itu, banyak latar belakang pembacaan yang harus kita baca. Renungan yang mendalam gitu. Malah sepanjang pengenalan saya dengan karya beliau dan beliau sendiri, sehingga hari ini, saya hanya cuba membaca latar belakang itu. Tentang filsafah Yunani, filsafah Barat, tentang Timur dan India dan Cina juga. Dan tentang tamadun Islam sendiri daripada perkembangan bidang fikih, ulama kalam, ulama tasawuf yang tinggi-tinggi itu. Dan yang diajar di ISTEC selama lebih kurang 10 tahun itu, begitulah. Hampir setiap aspek filsafat Barat diajar di sana itu. Dan setiap aspek peradaban Islam juga diajar di sana. Supaya boleh memahami karya-karya yang sebegini tinggi. Dan perpustakaan ISTEC melambangkan apa yang diibaratkan dalam tulisan itu. Kenapa beliau dalam karya itu banyak sekali menunjukkan perbezaan makna-makna dan implikasi kata-kata dasar Islam yang berbeda dengan makna-makna dan implikasi kata-kata dasar daripada kebudayaan Barat. Dan dia menyatakan di situ dan membuat orang ramai takut dan gerun. Terutama selepas September 11. September 11. Sebab dia mengatakan bahawa konfrontasi di antara Islam dengan kebudayaan Barat ini bersifat berterusan. Itu kan menakutkan setengah-setengah orang. Tapi bagi orang yang memahami sejarah dunia, ya, sejak lahirnya agama Kristian itu, sehingga sekarang ini, dan terutama sekarang ini, akan nampak bahawa inilah yang telah berlaku dan mungkin akan terus berlaku. Dia tak kata Barat, dia kata kebudayaan Barat. Kalau Barat hanya berlaku satu daerah geografi saja. Di Eropah, di Amerika Utara, Kanada. Tapi kebudayaan Barat itu boleh juga ada di Timur. Di China, di Rusia. Sebab komunisme dan sosialisme pun dia sebut dalam buku itu adalah juga datang daripada pandangan alam Barat. Yang menekankan hal-hal kepentingan duniawi semata-mata dengan kaedah empiris dan rasional. Jadi jangan kata bahawa bila kita mengatakan bahawa cabaran yang kekal berterusan itu datang daripada kebudayaan Barat, maksud kita hanyalah apa yang ada di Eropah, di Amerika Utara saja, tidak. Unsur-unsur daripada kebudayaan itu telah merata, telah merebak. Bukan saja ke China dan ke India ataupun ke Rusia, malah di kalangan masyarakat di dunia Islam sendiri sekalipun. Yang Dr. Ruslan menceritakan dengan cara yang lebih berani tadi. Dan saya faham beliau memang orang yang pejuang. Apa yang Anda perhatikan berlaku di Timur Tengah hari ini? Ya, bukan berlaku sejak Oktober 7 saja. Berlaku sejak 50 tahun yang lalu. Malah
bukan sekadar 50 tahun yang lalu saja, ratusan tahun yang lalu. Bagaimana bila Eropah pergi ke Amerika bersama Columbus pada tahun 1492, lebih kurang begitu. Beberapa dekad selepas Alhambra ditakluki oleh Ferdinand dan Isabella. Itu berlaku kali pertama genosida yang besar di Amerika Tengah itu. Columbus dan ada buku-buku yang ditulis oleh orang yang bersama Columbus itu. Seorang padri yang bernama Bartolomeu de Casas. Dia menulis laporan tentang apa dia perhatikan, apa yang diperbuat, apa yang difikirkan, apa yang ditulis sendiri dalam diary dalam surat-surat Columbus itu. Pembunuhan, pemerkosaan, kekejaman yang berlaku semata-mata kerana untuk mendapatkan emas dan perak dan hamba-hamba daripada dunia itu. Dan dalam periode hampir 200 tahun, 60 juta rakyat mati orang-orang India itu. Bukan orang India di India, orang India makan orang India di Amerika itu. 60 juta itu bukan sekadar di Caribbean, tapi juga di Amerika Utara, di Amerika Selatan juga. Dan ini ditulis sendiri oleh padri yang bersama Columbus. Mereka ke Afrika, ke dunia Melayu ini. Ke tempat lain juga, hal yang sama telah berlaku. Itu hanya dari segi genosida jasadi dan iktisadi. Belum lagi dari segi genosida pemikiran yang berlaku bersama dan selepas untuk menjustifikasikan genosida yang begitu. Itu yang berlaku sekarang juga di Timur Tengah. Dan kemana-mana pun worldview itu cuba dipaksakan pada umat dan masyarakat yang berbeza pandangan alam dan tata nilai mereka masing-masing. Jadi buku ini dan buku-buku lain yang beliau hasilkan, sama ada On Justice and Nature of Man, sama ada buku yang terbaru, adalah huraian lanjut daripada apa yang telah beliau kandungkan dalam buku risalah untuk kaum muslimin ini. Dan bila saya membaca kembali bahasa yang digunakan tadi, ya, cukup halus sekali, ya, dan merangkap untuk kita menikmatinya. Konsep cintawan handal. Dan beliau pandai menggunakan cerita. Dan penggunaan cerita itu bukan saja dalam buku ini, dalam hampir semua buku yang lain, hatta yang bersifat saintifik sekalipun. Cerita, tamsil, ibarat. Dalam karya beliau tentang Islam dalam cara Melayu, dia bermula dengan cerita juga. Cerita daripada Gulliver's Travel contohnya. Cerita tentang lukisan Mona Lisa untuk menggambarkan bagaimana filsafat sejarah itu harus difahami, harus dilaksanakan oleh umat Islam. Jangan pergi pada detail-detail yang tak penting, tapi pergi kepada perkara yang penting, yang mencorak warnakan dan yang memberikan makna pada sifat manusia itu atau tamadun itu. Tapi apa yang diamalkan, apa yang diajarkan dalam hampir semua kelas-kelas sejarah di dunia Islam terlekat dengan detail-detail yang tak begitu penting. Tapi lupa tentang wajah yang sebenar itu. Dalam karya beliau tentang Philosophy of Science contohnya, yang termasuk sebagai satu bab dalam buku Prolegomena itu. Itu buku yang cukup saintifik, yang cukup falsafi sekali. Tapi apabila beliau cuba menceritakan bahawa perlu adanya batas-batas kegunaan, batas-batas kebenaran pada maudhu' keilmuan, beliau ceritakan dengan kisah sebuah kerusi. Ya. Satu huraian filsafat yang cukup tinggi, tapi ditamsilkan dengan bagaimana kita memahami apakah itu kerusi. Dan cukup menangkap sekali. Dan juga dia cerita bagaimana kita mau pergi ke Johor contohnya. Ya. Kalau tanah jalan itu bersifat terlalu cantik dengan cincin yang mahal-mahal, maka arah itu akan menunjuk pada dirinya sendiri. Ya. Jadi ini semua perkara sifat-sifat dan kaedah yang beliau gunakan bukan sekadar untuk buku itu, tapi untuk buku yang menceritakan tentang hal yang cukup tinggi, yang cukup saintifik, yang cukup falsafi. Dalam buku beliau yang terbaru. Bagaimana beliau mencuba nak menghuraikan tentang hubungan di antara roh dan jasad. Yang selama hampir 1000 tahun ahli ilmu Islam tidak begitu tepat menghuraikan.
walaupun benar, tapi tak begitu dapat menyelesaikan masalah itu, hubungan yang misterius di antara roh dan jasad itu. Jadi beliau mentamsilkan dengan kisah sponge yang larut dengan air. Sponge, ya, bola, balu, bola ke balu, bolu, ya, yang larut dengan air. Dan itu satu penemuan yang cukup luar biasa. Jadi kaedah begini, tak semua orang boleh buat. Saya sendiri tak boleh buat. Walaupun saya cuba untuk meniru-niru, cuba untuk mencari ilham daripada cara-cara beliau itu, tapi gagal sekali ternyata. Dan cerita beliau tentang rupawan, citawan handal, cerita beliau tentang guru yang bersandar pada dinding putih besar itu banyak lapis maknanya itu, yang dapat kita manfaatkan jika kita benar-benar merenungi apa yang zahir dan apa yang batin daripada apa yang beliau paparkan tadi. Cara kita, dan saya menggunakan juga contohnya bila saya menulis tentang dan mengambil daripada kerangka beliau itu tentang bagaimana peradaban Islam bersifat fadilah, bersifat virtuous civilization. Itu semua daripada karya beliau. Sebab saya tertarik dengan cerita itu. Ulama Islam dahulu, ya, ada seperti dinding besar yang putih bersih. Ya. Memang mereka juga manusia yang ada kesilapan. Tapi kesilapan itu hanyalah titik kecil saja. Kenapa dibesarkan titik itu dan lupakan dinding besar yang agung bersih itu? Sama dengan peradaban Islam ini. Peradaban Islam adalah peradaban yang cukup tinggi, yang paling agung dalam sejarah manusia. Sebab dia hasil daripada himpunan manusia-manusia yang baik-baik, ulama-ulama, hukama-hukama, ahli falsafah yang baik-baik, umara yang baik-baik. Memang ada kezaliman, memang ada rasuah, memang ada kesilapan. Tapi itu ibarat tanda-tanda kecil pada dinding yang besar. Tapi justru kerana kita telah kehilangan adab, maka kita fokuskan pada kesilapan itu. Dan kita gagal melihat keputihan yang besar, yang jelas itu. Dan setiap kali saya membaca karya beliau dan mendengar ucapan beliau, timbul semangat, yakin diri terhadap agama kita dengan lebih mendalam lagi. Timbul semangat, yakin diri tentang apa yang telah dibuat oleh Islam sebagai agama dan sebagai peradaban juga. Dan yakin diri bahawa peradaban lain yang menyamar sebagai penyelamat manusia, rupa-rupanya samaran saja. Dan telah bukti yang dikarang oleh mereka sendiri. Dan apa yang saya kaji Barat juga terilham daripada apa yang telah beliau catatkan. Sebab tidak ramai pemikir Muslim yang mengkritik Barat dengan faham. Ramai mengkritik melihat dari segi kehebatan militer Barat, kerendahan akhlak mereka, tapi tak pergi kepada pemikiran mereka yang tinggi tadi, yang datang daripada Aristotle, Plato, Socrates sebelumnya, yang datang daripada tren-tren sofisme, tren-tren saintifik, dan tren sekular yang menjerat masuk dalam semua bidang-bidang filsafat mereka itu, termasuk agama Kristian sekalipun. Dan apabila beliau menyatakan bahawa sebenarnya agama Kristian itu di peringkat awalnya lagi telah cuba menyamar apa yang kemudiannya diberikan oleh Allah kepada Islam itu. Itu satu penemuan dan satu huraian yang cukup original. Konsep universalism agama Kristian itu. Sebab pada asalnya agama Kristian itu bukan untuk semua dunia, semua orang. Mereka mencuri, mereka menciplak dari berapa yang Nabi Isa AS menceritakan kepada sahabat-sahabat baginda tentang sifat agama yang diberikan kurnia pada Rasulullah SAW itu. Dan ini saudara-saudara sekalian, tak pernah ada orang menceritakan begitu. Buku ini juga kalau terbit tahun 91,
tahun 2001 di Istek dulu. Sekarang telah 2024. Jika buku itu dibaca oleh para pemimpin kita, saya yakin sekali bahawa banyak problem kekeliruan dalam bidang pemikiran, dalam bidang pendidikan dan kebudayaan, dalam bidang politik sekalipun. Sebab buku itu memberikan garis kasar bagaimana untuk menilai dan memilih pemimpin yang sebenar. Pemimpin yang tidak keliru tentang ilmu dan agama. Pemimpin yang tidak kehilangan adab. Pemimpin yang dapat menilai siapa musuh kita yang sebenar. Sebab beliau menulis bukan saja sebagai seorang pemikir, tapi juga sebagai seorang yang terlatih dengan mendalam sebagai seorang militer dan pernah berjuang dalam melawan musuh-musuh besar di negara kita pada waktu itu, golongan komunis contohnya. Dan kutipan tadi disebut, kita harus mengenal daripada mana musuh itu datang. Apa senjatanya? Bagaimanakah strategi mereka itu? Beliau mengatakan bahawa sebenarnya agama yang digunakan oleh orang barat dalam mengkristiankan manusia, termasuklah orang Melayu kita ini, hanya helah saja. It is a strategy to distract. Tapi serangan sebenar datang dari belakang melalui kekeliruan ilmu, pembacuran kata-kata kunci, penerapan nilai-nilai salah melalui value yang salah. Itu yang serangan sebenar. Tapi kita duduk sibuk yang di depan itu. Dari segi militer, ekonomi, pengkristianan, memang itu penting dan perlu dihadapi. Tapi musuh sebenar kita menyerang kita dari belakang melalui idea-idea yang datang dalam fikiran. Oleh kerana kita sibuk dengan hal yang depan itu, ya, yang depan mata, yang bersifat religius dalam bentuk yang sempit, yang bersifat ekonomik dalam bentuk yang sempit, yang bersifat militer dalam bentuk yang sempit, kita lupa serangan yang paling besar yang sedang berlaku dan yang efeknya dirasai dalam semua bidang, termasuk bidang agama sekalipun. Cara kita melihat agama, cara kita menilai sarjana dalam bidang agama dan filsafat, cara-cara yang sekular itu. Ini berlaku di universiti yang dinamakan Islam sekalipun. Bayangkan betapa durjananya, betapa biadabnya, berzalimnya apabila kita menilai sarjana dalam bidang filsafat, agama dan kemanusiaan dengan menggunakan tata cara bidang-bidang yang berkait dengan perniagaan, teknikal dan sebagainya itu. Penyamarataan yang merupakan satu contoh besar kehilangan adab dalam fikiran dan dalam amalan. Jadi kalau saya ingin cadangkan, kalau sekiranya buku ini versi Jawi atau versi Ruminya dikirimkan kepada dengan percuma lah, mereka tak akan bayar. Kalau mau beli beg tangan, walaupun 30 ribu, mereka mau beli buku ini walaupun 30 ringgit, mereka tak bayar. Hantarkan dengan percuma pada semua wakil rakyat yang sekarang ini sibuk bergelabah menentukan kuasa politik. Give them for free. Biar mereka baca itu. Sebab mereka boleh menyumbang kepada penyelesaian kepada umat kita ini. Bukan dalam waktu yang dekat, tapi dalam waktu yang tak begitu lama. Sebab apabila fahaman telah berubah, maka tindakan juga akan berubah. Tapi kalau fahaman tak berubah, karena kata-kata kunci itu difaham dengan keliru, walaupun telah menjadi Perdana Menteri, menjadi menteri dengan harta yang banyak sekalipun, tak bisa buat apa-apa. Beliau tulis buku ini tahun 73, ya, diterbitkan tahun 2001. Waktu itu, minyak telah didapati di dunia Islam. Brunei telah menggunakan hasil minyaknya, Kuwait, Qatar, Arab Saudi juga. Ya. Tapi apakah negara-negara yang kaya raya ini, yang dipimpin semuanya orang Islam itu telah berjaya mengangkat peradaban kasab yang tinggi? Di mana silapnya? Di mana kelemahannya itu? Bukan pada ketiadaan pemimpin Muslim, bukan pada ketiadaan universitas yang mengajarkan agama Islam sekalipun. Ada fakultas keislaman, malah ada universiti Islam sekalipun. Tapi jika kita menilai kesarjanaan, ketinggian ilmu kita mengikut tata cara mereka, kita tak akan menjadi lebih tinggi daripada mereka. Bukan? Inilah yang telah dan akan terus berlaku.
Bila kami di sini dan murid-murid beliau menceritakan begini, kita bukan bertujuan untuk menstabilkan tata cara politik yang dia ada. Tapi kita hanya mau memberi peluang, memberi peluang pada mereka untuk memperbaiki keadaan yang kusut ini, sebab mereka telah berada di situ. Sebagai menteri, sebagai rektor, sebagai naib chancellor, sebagai ketua pengarah itu dan ini. Sebab tiada siapa yang boleh menghalang jika mereka mahu dan faham untuk membuatnya itu. Jadi bila ditanya bagaimana kita boleh keluar daripada kekusutan, kelemahan, kehinaan ini, jawapan telah diberikan. Dan telah diberikan 50 tahun dahulu. Dan telah diamal pun di peringkat satu institusi yang terkenal kebaikan dan semuanya itu. Dan apabila beliau dengan cara yang tidak betul dikeluarkan daripada institusi itu, ya, dan mereka telah mengambilnya secara total, bangunannya, mengurusnya dengan cara mereka sendiri, dengan worldview yang banyak berbeda dan konsep-konsep perjuangan yang banyak berbeda, maka mereka tak dapat melahirkan kekuatan-kekuatan yang telah ada sebelumnya. Dan ini adalah fakta sejarah yang tak dapat dinafikan oleh orang yang tidak buta hati dan tidak buta matanya itu. Jadi kalau kita mahu mengembalikan keagungan, kesatuan, dan akan kita coba menimbulkan satu kesejahteraan yang lebih komprehensif di kalangan umat kita ini, kita harus merujuk kepada tokoh-tokoh yang besar itu. Malah Martin Buber, seorang ahli filsafah Yahudi yang terkenal, seorang penyokong Zionis di peringkat awalnya juga. Dia telah meninggal tahun 60-an. Dia menulis tentang kepentingan, dia panggil Jewish humanism. Dan dia menekankan bahawa Yahudi ini, dia kata kita harus kembali kepada tokoh-tokoh kita yang besar. Walaupun kita telah berjaya membina satu negara baru Israel itu awal 40-an, 50-an, ya. Tapi kita harus sentiasa merujuk pada tokoh-tokoh kita yang agung. Dan maka dia mengutip Scipio, Scipio. Scipio adalah general Romawi yang berjaya menghentikan serangan Hannibal daripada Karthage itu. Sebab Hannibal itu cukup hebat. The greatest general in the ancient world katanya itu. Dan dia hampir menyerang Rom. Maka Scipio ini adalah general yang menyekat beliau itu. Dan dia dianggap sebagai hero dalam sejarah Romawi. Dan Martin Buber mengutip Scipio ini. Dia mengatakan bahawa every time when we came back to from battle, dia kata, we bring our horses to the trainer. So should we go to our teachers for retraining. Sebab kuda-kuda yang digunakan untuk berperang akan menjadi liar. Kan? Sebab dia latih begitu untuk mempermudahkan pertempuran. Jadi bila kembali perang, dia harus dijinakkan semula. Sama dengan manusia kita ini, dia kata selepas pergi berperang harus kembali dan harus pergi pada guru-guru kita itu. Agar kita menjadi manusia semula. Of course, itu pandangan Scipio. Dan itu pandangan Martin Buber. Yang bersalahan dengan faham kita. Dalam faham kita, dalam perang pun kita harus sentiasa dibimbing oleh guru-guru kita itu. Apa yang berlaku di Timur Tengah sekarang itulah. Bila mereka berperang, bila mereka membunuh, mereka keluarkan segala kepentingan kemanusiaan, keadilan. Hanya lepas itu saja mereka mungkin akan merujuk kepada benda-benda yang dianggap sebagai nilai tinggi tadi. Jadi saudara-saudari yang saya hormati sekalian, ya. Saya tak mau bercakap panjang. Bacalah buku ini, versi Jawi kah, versi Rumi kah, dengan hati-hati. Sebab dia datang daripada renungan dan pemikiran seorang yang memang tinggi kedudukannya itu. Jika Abu Sa'id Al-Kharraz, seorang sufi awal yang tinggi,
Abu Sa'id Al-Kharraz, meninggal lebih kurang 899 Masihi. Dia menamakan dirinya sebagai Innani mu'addibun li zaman hadha. Saya sebutkan dalam buku saya. Sesungguhnya akulah mu'addib, pendidik, guru pada zaman aku ini. Saya rasa dalam konteks pendidikan, dalam konteks kebudayaan, dalam konteks zaman kita ini, pengarang buku ini seperti juga apa yang disebut oleh Abu Sa'id Al-Kharraz tentang dirinya itu. Mu'addibun di zaman hadha. Mu'addib bukan sekadar guru yang dalam konteks kognitif. Adab itu satu paham yang luas. Sekian. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.